Buddha pernah menyatakan bahawa tiga perkara yang tidak dapat disogokkan ialah bulan, matahari dan kebenaran. Ironisnya di sini, di atas ketinggian 3,000 kaki daripada paras laut, menempatkan dua pergunungan iaitu Bukit Matahari dan juga Bukit Bulan. Dan kebenarannya masih tersembunyi di kawasan yang di daerah provinsi Qianshui, yang juga menempatkan golongan-golongan nomad daripada mereka yang beretnik Tibet. Dan lihatlah pagoda ini didirikan sebagai menandakan inilah Gunung Matahari dan juga di sebelah sana Gunung Bulan.